1,200 kes salah laku membabitkan pelajar sekolah direkodkan di Selangor sejak Januari hingga kini. Daripada jumlah itu, 265 kes melibatkan buli. Timbalan Ketua Polis Selangor, Deputi Komisioner Muhammad Zaini Abu Hassan berkata, kes dilaporkan masih rendah, kurang 0.01% daripada hampir sejuta pelajar di negeri itu. Bukakan kertas siasatan. Kalau hanya 9 kes saja, bagi kes puli. Manakala lain-lain kes salah laku melibatkan sebanyak 32 kes. Menjumlahkan sebanyak 41 kertas siasatan yang dibuka. Ya, daripada jumlah yang besar dan jumlah yang kecil. Ini tidak masuk, walaupun kita buka 41, tidak termasuk pertuduhan. Beliau menghadiri program perimpunan pagi di Sekolah Menengah Kebangsaan Shah Alam Tambahnya, bagi meningkatkan keselamatan di sekolah, polis juga melaksanakan pemeriksaan mengejut secara berkala. Dalam tempoh tiga hari, 79 sekolah berasama penuh di Selangor telah diperiksa. Selamat petang, Sarah. Selamat petang, Cik. Uh, Cik faham minggu lepas Sarah cerita tentang isu konten dan bergolong bebas. Cik nak faham apa yang Sarah rasa apabila perkara tu berlaku. Hmm. Sarah suka duduk rumah Cik. Bising. Hari-hari dengan mak ayah, bergaduh. Bila saya masuk bilik, mereka jerit seru keluar. Sarah serta muncul pun dekat rumah ni. Tak wujud, itu perasaan yang sangat berat. Jadi bila saya keluar dengan kawan-kawan, apa yang saya rasa? Mereka layan saya, mereka puji baju saya, make up saya, mereka kata sekuat. Cool. Uh, bila saya dekat dengan mereka, saya rasa penting. Bila saya buat apa yang mereka suka, mereka tak tinggalkan saya. Oh, jadi kawan-kawan lah yang buat saya rasa dihargai dan dilihat sedangkan saya di rumah rasa tertekan. Adakah ini sebab saya rasa tak kisah untuk pergi sekolah? Sebab rumah dan sekolah tidak menghargai saya? Ya, Cik. Dekat sekolah pun sama. Kena kita dapat A, cikgu tak kisah pun. Jadi, buat saya penat-penat tak belajar, kan? Kalau orang yang buat salah laku ni dapat perhatian lebih dari cikgu Cik faham, Sarah. Jadi tingkah laku berisiko Sarah ni bukan datang dari kemampuan Tapi keperluan yang kuat untuk saya rasa dihargai dan rasa selamat. Hmm. Jadi, saya faham semua ni. Tapi kenapa saya rasa teruk sangat? Bila saya konteng, saya tahu saya akan dapat masalah tapi saya tetap tak buat mm hmm. bila saya balik rumah saya tahu saya akan dengar mereka berada tapi saya tak dapat buat apa-apa itu adalah reaksi yang normal Sarah Perasaan tidak berdaya dan terperangkap itu adalah kesan langsung daripada tekanan yang berlangsung di rumah dan tekanan untuk mencari pencerahan di luar. Jadi kedua faktor ini menyebabkan Sarah berada dalam kitaran kita laku yang berisiko. Saya rasa macam tak ada harapan. Saya penat menjadi ku cool depan kawan-kawan. Tapi saya rasa lebih penat untuk jadi anak yang baik yang tak wujud di rumah. Saya boleh lihat betapa seriusnya konflik mengenai peranan dan emosi yang Sarah hadapi. Baiklah Sarah, saya sudah mendalami analisis punca dan kesan yang Sarah hadapi dari masalah ini. Maka sesi kita tamat pada hari ini. Terima kasih ya Sarah. Terima kasih.